Dalam video ni saya nak tunjuk macam mana saya buat sistem Smart Auto Gate untuk auto gate rumah saya. So, jom kita tengok. First kita buka dulu box auto gate ni dan tengok apa ada dalam dia. Okey, macam sistem auto gate rumah saya, kalau kita tengok kat sini ada 3 pin ni. Apa 3 pin ni buat? Pin ni akan disambung ke physical wall switch dalam rumah. Button tu sebenarnya bersambung ke sini. Bila saya tekan button dekat switch tu, dia akan buka atau tutup auto gate rumah saya lah. Sekarang kita cuba fahamkan macam mana switch tu interact dengan board ni. So, bila kita dah faham macam mana switch tu interact dengan board ni, baru kita boleh integrate dengan relay untuk kita control daripada handphone. Tadi saya dah buat testing. Kalau saya shortkan pin 1 dan 2 macam gambar yang atas sekali, gate akan buka dua-dua belah. Kalau saya shortkan pin 2 dan 3 macam gambar yang tengah, hanya gate sebelah kanan akan buka. Dan kalau saya shortkan semua, pin 1, 2, 3, hanya gate sebelah kiri yang akan buka. So, sekarang saya dah faham macam mana gate saya berfungsi bila saya shortkan pin-pin tadi. Since kita dah faham, kita akan ke step yang seterusnya untuk tengok macam mana kita boleh gunakan relay untuk simulate ketiga-tiga action tadi. Okey, kat sini saya ada 3 hardware ni yang saya akan gunakan untuk buat sistem Smart Auto Gate saya. Ini adalah Node MCU. Okey. Ini adalah relay. Dan ini kabel untuk connect ke komputer. Selepas selesai prototyping, saya akan gantikan kabel ni kepada sumber elektrik yang lain supaya kita boleh connect directly ke power source dari auto gate control box tu sendiri. Okey, sekarang saya nak tunjukkan bahagian application dulu. Aplikasi yang saya guna nama dia Blynk, B-L-Y-N-K. Boleh download dekat App Store ataupun Google Play Store. Dekat sini saya dah ada satu device yang saya dah add. Dia ada bagi authentication token ni. So, token ni nanti akan digunakan dalam Sketch untuk Node MCU. Sekarang saya akan tunjukkan setting buttons, virtual buttons pada application ni. So, first saya create satu button. So, bagi dia nama V100. Clone. Dan buat untuk button-button yang lain. Anda boleh menggunakan jenis-jenis button yang lain kat sini, style button. Itu ikut cita rasa anda sendiri. Okey, sebelum saya tunjukkan bahagian hardware, saya akan tunjuk dulu sketch yang akan digunakan pada Node MCU. Dekat sini yang saya highlight, ini adalah initial state yang kita akan set pada Node MCU tu. Pin 5 dan 4 kita akan set kepada output mode dan kita akan write high state
to pin 5 and 4. So 5 and 4 ni adalah GPIO 5 and 4. Kalau kita tengok pada board tu sendiri, dia dilabel sebagai D1 and D2. D1 adalah GPIO 5, D2 adalah GPIO 4. Untuk bahagian sketch untuk V100 ni, bila button V100 ditekan pada aplikasi Blink di dalam handphone, dia akan buat digital write kepada pin D1 ataupun GPIO 5. Apa yang akan terjadi, ini akan simulate macam kita tekan button ataupun wall switch. Kita akan tekan dan kita akan lepaskan. So sama, ini adalah action yang kita akan buat pada button V100. Untuk V101 sama juga, cuma kita tukar kepada pin D2 pada node MCU ataupun GPIO 4. Untuk button V102, bila ianya ditekan pada handphone, dia akan simulate button D1 dan D2 ditekan serentak, dan itu akan menyebabkan kedua-dua relay tadi on serentak. So bila kedua-dua relay itu on serentak, dia akan simulate untuk kita buka left gate only. So saya akan ikut diagram dalam gambar ni. Lepas ni kita tengok macam mana litar ni berfungsi. So saya dah buat sambungan macam dalam diagram yang saya tunjukkan tadi. Kita akan tengok apa akan terjadi bila kita tekan button pada handphone ni. First kita tekan right button. Kita nampak tadi lampu untuk relay ni menyala. Maksudnya relay ni telah di turn on selama 500 millisecond dan di off semula. Button tengah itu untuk relay ni, dan bila kita tekan left, kedua-dua relay on. Sebelum kita boleh buat sambungan litar ni ke control box auto gate, kita perlu cari cara untuk kita supply 5 volt kepada node MCU ni. Kalau kita tengok sini ada V in, voltage in, dan ground. Node MCU memerlukan 5 volt DC input voltage. Anda boleh gunakan step down regulator macam LM2596 ni kalau ada DC output voltage di control box auto gate. Kebiasaannya ada DC output, paling senang kita boleh ambil daripada pin yang di-connect kepada battery backup. Kalau tak ada, anda boleh gunakan power supply macam ni. So power supply ni input dia adalah AC 240 volt dan output 5 volt direct current. 0.6 amp should be sufficient untuk kegunaan litar ni. Next kita akan connectkan semua ni, termasuk buck converter ni, ke control box, dan kita akan tengok macam mana gate kita boleh dikontrol daripada Blink remote. Kita buat bukaan kepada dua-dua gate. Tutup kedua-dua belah gate. Buka gate kanan saja.
Tutup gate kanan. Buka gate kiri. Tutup gate kiri. Okey, salah satu sebab kenapa saya DIY sistem auto gate ni adalah kerana saya nakkan additional feature ni. So kita buat bukaan kecil pada gate sebelah kanan. Kita tutup gate sebelah kanan. Kalau anda lihat, saya hanya perlu menekan sekali saja pada button di handphone dan gate tu akan buat bukaan kecil. Kita cuba bukaan kecil pada gate sebelah kiri. Tutup. Diharapkan video ini bermanfaat. Selamat mencuba dan good luck.